car 67, 68, 98 ke apa lah. Tu senjata Jerman aku paling tak suka pakai. Naikkan dia. Sini kalau kau pakai Recon ataupun ya Maverick OP kat sini tu. Wah ni ya, tepat ni. Babi tu. Susah tu pakai Rover paling susah pakai. Pakai apa lagi? Oh ni. Dia kat aku. Ah, sialah. Kenapalah dia bagi sempit sangat tu? Tahan dia kalau dia aku miss mic. Okay.
Houston, stay alive! Take this! Enemies are now in control of the pass. Keep it up! Just edged ahead of the enemy. Good job! Got some momentum. Don't let up now! Friendlies are now in control of the pass. Keep it up! Apakah senapang untuk ini? Memang boleh pun. Kubu tegur orang baik laki aku juga. Dia tiba aku. Aduh, marah betul si Adi. Well, that's night, but... Kita pakai shot super ni. Need to reload!
Marah betul lu. Gen Z dah dapat shotgun ni. Ya. Orang baru asyik lah aku pakai sniper dengan shotgun. Isak dia orang tu. Ada orang mati you. Bodoh ah. Minta tolong tak kena gaya sial. Tengah berlawan bawah tu. Ready to light.
kurang sikit peking dia. Dah apa lah. Oh, lagi sikit lagi. T-back pun. Oh, round tadi tu T-back pasal aku main sniper pakai VT cable. Geram jeruk dah geram dengan aku. Main shotgun boleh lah. Aku main sniper VT cable lah, tak boleh buat apa. Dua tak boleh buat apa lah. Sekejap ni, aku nak naikkan ni.
Avanci paling senang, paling best. Tapi bagi aku PPK PKP tu paling best. Ah, sikit lagi je. Sikit lagi pistol. Atau aku pakai yang lain lah. Lagi berapa? Lagi dua lagi. Senang ke? Satu lagi tak cuman. Satu dapat terus. But
is out! This should help! Here, use it! Enemy neutralized! Marah betul ni sial. Marah gila sial dia. Okay. Right, ni tukar kepada dia ni. Itulah malah pakai revolver tu. Bodoh revolver ni. Revolver dalam game ni bodoh. AK dia bodoh. В этой зоне.
Bodoh kan. Daripada pakai revolver ni kan, dia pakai pistol ni. Ni okey lagi. Ni susah pakai. Mana ada scope, bawa dia kuat. Let's blast here. Grab this. Tak sedap tu pakai pistol tu. Dia hand cannon ni. Revolver dalam ni sampah. Revolver Battlefield 3 tu aku suka. Use this!
Headshot, bitch. Dalam pukul 5 lebih aku ingat aku terlumpuk lah. Cantik. Ibu-ibu cantik. Handcan ni cantik. Tapi susah pakai, nak pakai dia. Reload dia teruk tu. Itulah. I'm reloading, okay? Take it out!
this should help. Dekat kena tembak is UMP. Tebak aim aku. Boleh tebak eh. Simple lah. Biar, biar revive, biar bot revive aku. Bot, bot, huh? Tak shooter lah pakai ni. Terus VT caliber. Tapi dia lah balu. Aku pakai apa je. Pakai dia je. Ya ke bang. Patutlah sakit. Koyak dia orang eh. Aduh. Aku takut ke? Met some nice on the ground. Kau lah, saya nak kena revive kau. Orang betul diri dengan aku, sian. Orang gila. Take some extra price. Grab this. Camping apa?
Marah apa hack apa? Memang aku kerja dengan aku. Member dah pisang tu. Tengok aku pakai power. Marah sial diorang. Aduh. Alah, janganlah. Sikit lagi. Running out of time here.
Ya Allah. Tengok orang kena kan. Sikit lagi sampai 200.